Langkah Bank Negara Malaysia menurunkan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 50 mata asas kepada 2% memberi peluang kepada usahawan tempatan menstruktur semula kedudukan kewangan syarikat. Ketua Ekonomi Bank Islam Malaysia Berhad, Dr. Muhammad Afzalizam Abdul Rashid berkata, kadar faedah yang lebih rendah dapat mengurangkan kos pinjaman sekaligus menurunkan kos operasi perniagaan. Ada peluang-peluang untuk mereka menstruktur semula kewangan mereka dan mereka perlu bercakap dengan bank-bank yang mereka telah pun berusniaga untuk mencari jalan bagaimana kedudukan kewangan itu dapat disusun semula supaya dia dapat merendahkan kos kos pinjaman tadi itu. Kerana dalam tempoh PKPB ini juga, kalau kita perhatikannya, kos-kos yang lain juga meningkat juga ya. Kerana contoh kos-kos dari segi regulatory requirement untuk contoh sanitasi dan sebagainya dan juga beberapa keperluan atau protokol-protokol baru yang perlu di perlu diadaptasi, ini merupakan suatu kos perniagaan juga. Jadi mereka kena fikir balik, melihat balik struktur kos mereka dan mencari jalan untuk mengurangkan kos mereka. Tambahnya, usahawan yang menjalankan perniagaan tradisional perlu beralih kepada norma baharu dengan memanfaat platform dalam talian. Dalam perkembangan lain, sekiranya penularan COVID-19 menunjukkan penurunan berterusan, Dr. Muhammad Afzalizam menjangkakan ekonomi negara mampu pulih semula pada separuh kedua tahun ini dalam momentum perlahan.